apa lah? Hari ni kita nak tanya warga SME Corp Malaysia tentang rukun negara secara mengejut. Boleh tak mereka ni jawab? Jom ikut saya. Apa rukun negara yang pertama? Yang pertama, kepercayaan kepada Tuhan. Betul. Apakah rukun negara yang kedua? Kesetiaan kepada raja dan negara. Rukun negara yang ketiga? Keluhuran perlembagaan. Apa rukun negara yang keempat? Janganlah sekarang. Orang tengah buat benda lain ni. Janganlah. Apa rukun negara yang keempat? Kedaulatan undang-undang. Ah, betul. Rukun negara yang kelima, kesopanan dan kesusilaan. Eh, betul. Apa rukun negara yang kelima? Kesopanan dan kesusilaan. Jangan lupa like, kongsi, komen dan tekan butang follow akaun rasmi media sosial SME Corp Malaysia. Bye.